Wait, what? Oh, Oh what the my fuck, man? God. Oh, ya Allah. Nasib baik belum. Oh, nasib baik belum puasa lagi. What the fuck? Hai, kena mandi wajib ke malam ni. Okay. Eh, tu aku tolak minion. Aku tolak minion. Mana? Mana Sona? Where there is her? Mampet terkejut aku. Woo! Yeah, hit. Nice. Terbaik lah. Sakitnya. God, oh, sakitnya. Kau kot kan? Aku allergic dulu dengan. Oh, tu aku pula tadi. Ada anjing masuk. Eh, Zona ni. Katrina make trap dia dulu? Nak, dia make trap. Takut aku banyak sangat hook kot. Well, dia tak tahu yang aku ni noob. Itu speciality aku. Oh! Yo. That is good job dia, yeah, good job first blood. Macam tak ada exact macam. Yeah, first blood. Okay. First blood telah jatuh kepada Never One. Ya, tuan-tuan dan perempuan, berapa permainan akan nampak lebih menarik daripada sini. Ah, tak ada apa-apa pun sebenarnya. Yes. Dan hook kita nampak di situ Inu Yasuk, ya tuan-tuan dan perempuan. Dia miss dia punya hook. Inu, report. Nak rename balik. H aku tu typo. Lepas tu Inu Yasuk, bukan Inu Yasuk. Sekejap, dia punya jungler apa? Cincau. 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 Oh, sedap lah cincau. Lapar tu. Lagi. Nah. Eh. Aan. Is there a chance meet warded? Kod. Oh, dia tak ada makan full ke? Aan. Berkobar-kobar je lah dengan daku. Berkobar-kobar. Sekejap. Bukan berkobar-kobar. Tinggal ke? Anyways. Apa yang terjadi di belakang tu, ya Allah. Meriah kena farm dulu, Allah bot. Bayan. Okay, top warded. Okay. Dari mana? Halo. Balik eh. Balik lah. Tak apa. Eh, dah kembalik. Dia macam main pusing-pusing. Okay. Cantik. Lepak lu. Susun dulu tempat. Susun dulu ke kali atas. Okay, cantik. So, nak tengok. Lepak lu. Lepak lu. Garen tengah ke? Oh, Garen timur tengah. Aku terlupa nak susun. Bahaya juga diorang ni. Diorang macam nak suruh aku bunuh diorang ke. Cara tu, cara diri. Okay, tu ni apa tu? Okay. Itu, oh, babi sakit siu. Aku nak tengok satu CS kau kena buat macam tu. Setiap kali satu CS. Esok tak boleh nak shooting pasal sakit tekak. Biar pada muka. Pada muka director dengan producer. Tak kerti cakap sebab you. Wah, tak kerti cakap masa Melayu. Fucker tu. Aku selalu macam selit-selit kan apa tu bahasa Melayu setiap kali aku cakap dengan dia. Faham dia? Faham. Dude, aku record dia. Kantor kat dia. Oh wait, dia tak faham bahasa Melayu, so tak apa. Dia macam tak apa ni? Apa dia? Okay. Rexona. Tak ada Rexa eh? Mana tak ada Rexona? Berapa pun wadah belakang dulu. Oh, sakit-sakit teringa. Allah, kena pula. Garen ada benam. Hmm? Oh, dia sayang kat you.
Okay, dia. Ah, Zinzau, Zinzau, Zinzau bottom. Cincau, cincau bottom. Cincau bottom. Nak bunuh ke? Apa dong? Elek. Tak, tak, tak. Aku tak nak, aku tak nak. Kalau aku hook pukul lagi. Report beli scrying, miss hook. Kalau nak report aku beli hook memang mampu ya. Aku kena ban terus kalau aku asyik miss. Aku rasa situ warded tu lah, guys. Tak ada, tak ada. Aku tak ada razor pick. So dapat gayanya ikut tu main karakter sendiri. Oh! Faham? Ada faham lawak tu? Tunggu item lagi, apa lagi? Tunggu apa item lagi? Kalau top missing. Zinzau tepi. Anivia. Cincau, cincau mid, cincau mid. Cincau, cincau, cincau. Great, Garen kat mana? Garen missing. Missing. Okay. Oh, Garen ada kat top, okay. Jumpa muka tak perasan. Oh, nice one, Lin. Lari. Zinzau. Oh, cincau, oh, cincau, akbar. Zinzau mana? Bye, cincau, cincau, cincau. Bye, oh, TP, TP, TP. Oh, dia, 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 ramai dia, dia. Saya tak ada apa-apa, bye. Ya, aku nak tengok je, aku tengok. Apa jadi, apa jadi? Kita kat satu, dua. Saya tak ada apa-apa ni dia. Tiga. Poop. Oh, okey. La, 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 la. Tak nampak, tak nampak. Aku tak nampak. Apa jadi? Korang ajar ni. Tak, it's not like I'm recording or something. Tak, tak. Gara, gara, gara. Okay, okay, okay. Dia orang ke kau. Okay. They want your belly. Nak tengok dia orang ambil dragon tak. Yes. Tu Garen. Okay, dia orang ambil. Yep. Oh shit. Not level 6. Eh, jap, jap. Stand by situ. Out je. Out tu kacau. Yep. Kau dah 6 kan? Okay. Peh, kau pijak. Aku on the way, aku on the way. Sikit. Headshot. Oh, cincau nak. Din! Oh, nyawa separuh. Tu, dragon. Aku dapat dragon, aku dapat dragon. Nyawa separuh, nyawa separuh. Tapi aku ke level 6. Oh, damas. Go! Go ahead. Ulti, ulti, ulti. Go, go, go. Eh, tak ada. Eh, tak ada ulti. Eh, tak ada ulti. Eh, tak ada ulti. Eh, tak ada ulti. Come on. Tak ada kau fokus. Woi. Aduh, lag ah. Tak sempat nak ulti pun. Kau setiap kali mesti lag. Ya, malam kan bila apa tu orang nak download segala kan. Yeah. Okay lah. Worth lah tu. Lawak. Lawak hari ini, tuan-tuan dan perempuan. Di mana kita dapat dia. Oh, sepatutnya. Anivia dapatkan dragon. Anivia dapat dragon. Aku tak ada pun aku punya apa menjadah? Ward aku. Ya, yeah, nak freeze lane. Dua okay. Assist. Tak apa, by the time dia datang, about lah freeze lane. Okay. Tak ada mana auto attack pun boleh. Ya, yeah, hidup auto attack. Hidup. Cuba bayangkan main game tanpa auto attack. Betul. Kita dengan manual attack ke? Oh, what the fuck? Malam pun lag. Tak cakap dah malam pun lag. Malam lah lag macam aku cakap dia. Orang semua tengah download ni. Aku terlupa nak tukar scanner. Shit. Stop missing. Yes, sir. Dalam ni ada ping, ada ping. Okay. Let's ada ping go what? Scan. Woo. Oh, boleh lagi, boleh lagi, boleh lagi. Come. Okay. That is something I don't want to see. What? Damn it. Oh, mak keluar muka I. Thank you very much, Garen. I hate you. Thank you very much, Garen. I am so hating you at the moment. Zoning potential, zoning potential. Oh, tahu. Boleh kill? Oh, top lock kill, top lock kill. Nope. Batu lah batu. Ya. Oh! Nice one. Cincau ada? Ah, cincau, cincau tak ada. Oh, banyaknya shroom. Smoke weed every day. Sepatutnya ada skin untuk Snoop Dogg ah, Timo. Anivia, blue. Kita nak blue selalunya tu. Kita tahu lah kalau tiba hari ni dia nak. Ha, ya, aku nak balik ah. Tak nak blue? Seriously? Kita nak blue, serious. Okay. See? Wow. Wow. Dah tahu gameplay dia macam mana? Aku tak kau kena faham dia. Tau. Mid laner kita punya level of plays and style beyond godlike.
is Korean. Kalau Faker jumpa dia, Faker melutut minta minta tunjuk ke tak? Minta ampun. Minta ampun. Faker terus lari main Dota. Eh tapi Talia punya ultimate memang macam Dota tu. Apa tu yang Earthshaker? Siapa? Oh yes. Memang serupa macam Earthshaker. Okay dia. Sini Warded. Good job Ani Burung. Ani Burung. Oh yeah. Kau nak cakap apa Garen? Okay. Yes, dapat CS. Okay. Dapat CS. Aku dapat satu CS untuk kau. Alhamdulillah. Waduh. Cincau, dia orang cincau ke red? Allah, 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 Allah. Cincau ke red, cincau ke red. Oh, fuck. Mark, okay. Shit, aku tak cukup tank, aku tak cukup tank. Okay. Oh, okay, Timo, betting, Timo. Betting. Bait tak termakan. Ikan makan bait, ikan makan bait. Kepidaya, fuck. Oh! Wait, coming. Never mind. Okay, Wolf. Wolf ke? Okay. Go for it. Okay. Okay. Nice. Passive aku KS kau. Hmm? Passive aku dapat kill. Tak ada. Nice. Allah like ya. Aku baik Zee, tak boleh orang. Okay. Aku tolong push sikit ya. Haa, push je. Allah kebaik, tu kerja aku. Going. Coming. Going. Okay, get into the flash. Okay, kau pusuh seorang, bye. Jom, Heron. Kenapa kau ambil Eye of the Watchers, Zolin? Apa dia? Eye of the Watchers, kenapa tak elok ke? Tak berapa sangat pada aku. Pada aku kalau kau nak, apa, beli sekarang kan? Kau tankkan je habis. Okay lah. Betul juga. So aku akan ambil ini, tambah lagi nyawa. Pink still ada. Tukar scanner. Okay. Got it. Oh! Kawan. Tak apa, hidup lagi. Allahu Akbar. Mati. Dah hidup lagi ke? Tak apa. Caitlyn tak ada ulti. Tak ada ulti, tak ada flash. Dan tadi kena shutdown tak? Tak. Tak. So, dia reset balik lah. Okay. Okay, Garen TP. Apa item Garen ni? Baju api. Oh, Timo. Tak pula api. What? Kita nak baju api kak? No, my pig, no! Where's your pig? Just now dekat sini, dah tak ada. Top missing. Link, kalau aku dapat tarik dia, gamu lagi ke? Baru kata. Saya lagi anak. Fucking hell. Shit, sakit, siut. Aku kena balik, serius aku kena balik. Tak kata, kalau berambil Eye of Watchers tu kan. Baik buat ni, apa nama benda? Yang satu lagi tu, Mountain apa? Mountain Dew? Oh, ya, yeah, Mountain lah. Aku faham. Tapi aku nak mana, so... Allah sakitnya. Salah aku. Aku buat armor secepat mungkin. Bot nak warded tau, so... Aku serius kena balik, yep. Okay. Kami bawah tu warded. Oi, banyak. Lelo ni dia. Mushroom. Belakang ada Zinzao. Penuh. Siapa yang ada scan boleh scan satu mushroom kat situ. Semua tak ada scan lagi, aku seorang. Oh, dapat satu kill. Oh, sikit lagi. Bijak-bijak. Aku ada scan. Nak aku guna ke? Apalah. Aku scan sini. Yeay. Minion langgar.
hantu keluar. Terus untuk melacau. Jinza might be on the way, so yeah. Yeah. Tak, dia pergi top. Nope. Dia pergi top. Tak, tak. Jinza kebat, Jinza kebat, Jinza kebat. Run, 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 run. I don't have mana. Aan, aku tak ada mana, Aan. Tak, aku dengan dia. Bu kata Aan. Weh, tiga orang weh. Aan gila Warhammer tu bila dia datang dia punya gila kan. Dia kau-kau team gila-gila. Itulah, kalau dia tengah ham tu kan haram tu. Gila-gila, okey. Dah lah, kau-kau team. Gila-gila-gila. Kan? Oh fuck. Goodbye aku tu. Aku tak dapat tolong, aku tak dapat tolong. Goodbye okay. Aku tu. Okay. Oh. Okay bye. Ooh. Tak okay. Missing. Nutat. Nak ambil ya? Boleh ikut. Kaza. Oh. Oh. Okay sampai dia geren. Ramai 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 ramai. Balik dulu, balik dulu, balik dulu, balik dulu, balik dulu. Apa kata kata kacau je kat situ, buat-buat acah-acah nak ambil. Ni bukan cacah ni. Ya, itu bukan cacah namanya. Tu ambil betul. Bukan cacah. Okay, come on, come on, come on. Okay, dragon dah reset. Kod, maybe 5. I have no idea. Tak reset pun, tak reset, tak reset, tak reset. Lag, lag. Tak apalah. Lag, lag. Lag, lag. Lag, lag. Lag, lag. Aku tu pun exhaust tapi tak kena. Dia punya lag memang terbaik lah timing. Ada mana-mana dulu tak? Pergi bottom tu kot. Geramah. Sifat nyawa banyak lagi. Oh, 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 oh. Nice! I got that on camera. Nice. Mom, get the camera! But, oof, cantik gila. Kanan kiri ada orang tu. Okay, kalau kita kasih sikit hadiah lah tu kan. Oh baik kan, 35 boleh pula dah eh. Oh, fuck man. Right now? Mushroom banyak, hati-hati. Kasih banyak gila mushroom. Oh. Jinza. Nice. Oh my god. Holy shit. Limit lah kaya main ni. Aku dah rasuk apa malam ni. Nice. Itu orang kata mengucap tak sempat tau. Holy fuck. Gila tu. Aku dah rasuk apa malam ni. Hello, Mira. Nama sebenar? Nama sebenar saya Amira. Tak apa, dia kalau dia cakap Amira ke benda-benda pelik ke boleh tahan lagi. Lebih apa kata? Jangan exorcism tu. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Semua benda tu. Pada second dia skip number 6 waktu tu. Okay, oh. Have fun dia. Thank you. Bye. Alah, dia orang kat mid pula. Bye. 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 Sorry lah, tak berniat. Wah, haja! Olivia, I shall remember that for the rest of my life. Screw you. Kelakar siapa. Aku macam kenapa dia buat macam dia tu? Dia punya tak nak bagi okay, I dapat kill kat Caitlyn tu. Dia pergi okay. Block my wall. Alamak. Panik namanya. Block aku lagi, block aku lagi. Block aku lagi. Aku dapat macam mana? Alah, blue dia lama tak. Matemu. Kelang kau blok jalan lagi aku. Blok perjalanan aku lagi. Cincau nak mati. Tadi dragon apa? Mountain. Oh, Sona. Coming. Tak sempat dapat assist. Yang. Oh, GG. God. Yay. Yay.
Aku allergic dulu dengan game ni. Allergic dengan team ni. Wow, okay. Aku cakap dengan game. Cuba menggunakan mata untuk mendengar.